saya Hadi Alfian bin Jeffrey. Saya pernah kerja dalam satu syarikat ni sebagai graphic designer. Masa PKP tak ada buat apa, tolong family dalam bisnes sendiri. Masa PKP susah sikit. Lepas PKP okey, alhamdulillah. Everything macam normal sikit. Jadi okeylah, alhamdulillah boleh sustain. Hopefully boleh nak start niaga mostly komputer. My target lah. Desktop, laptop, computer components, barang-barang macam tu. Terima kasih banyak-banyak kerajaan HRDF sebab peluang ni bukan selalu dapat free masterclass dropshipping.